Alright, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, bersama Cikgu, Cikgu Izzati dekat sini. So, hari ni adalah sesi. Sesi yang mana kalau siapa yang kenal Cikgu, Cikgu ajar chemistry kan? Tapi ini adalah session yang Cikgu nak share. Kalau siapa yang... Okay, hi. Hai, Bukhari, Muiz, Anur yang siapa watching. Okay, so cikgu nak ambil masa yang sedikit macam yang korang boleh baca dekat tajuk hari tu. Hai Esther, hai. Cikgu nak sharing about this one. Yes, what is about sharing? Sharing is caring. Caring is loving. Okay, so hai Sakinah, hai Esther, hai Rita, hai Muiz. Alright, okay, itulah, sihat, Alhamdulillah sangat. Korang sihat tak? Selamat Hari Raya, sedia mood Raya lagi sekarang tu tak? So, sekarang ni dah tak tahulah Raya ke berapa. Still Hari Raya kan? Alright, okay. So, cikgu nak ambil session yang sekejap ni. Cikgu nak share about sharing. Sharing is caring. Okay, so nombor satu, cikgu nak cakap. Okay, in term of student, yang cikgu boleh nampak, sharing is kalau korang buat something notes or something kan. Kalau korang buat something notes ke, hi Patricia, korang dengan happy dan willingly untuk nak share notes korang dengan orang lain, dengan kawan-kawan. Hi Jenatul, hi. Man, hari ni cikgu nak share sharing is caring, which is like macam dia lebih kepada kalau kita buat action share, sharing tu apa yang kita dapat dan apa yang orang lain dapat. Macam tu. Okay, so cikgu pergi kepada student lah. Sebab ni adalah cikgu sebagai cikgu kan. So cikgu nak share macam tadi, cikgu ulang balik. Kalau contoh awak nak share apa yang awak dah buat notes or something. Sebab kenapa cikgu tiba-tiba nak keluarkan isu ni? Sebab siapa yang join kelas OTC online bersama dengan cikgu ataupun cikgu-cikgu lain dekat PTTI ataupun siapa-siapalah yang dia sendiri pernah buat notes dan notes tu cantik, cikgu nampak rata-ratanya diorang sekarang ni rajin nak share tau. Sebab cikgu jadi teringat, cikgu jadi terimbas balik masa sekolah dulu. Ada seorang kawan tu dia jenis yang kedekut. Bila dia dah buat nota, dia kedekut nak share dengan orang. So it's not good. Dia tak care, dia tak share, dia tak care. So, cikgu nak cakap atas tindakan yang awak share tu, awak jangan rasa yang itu adalah tindakan, macam ni nak cakap eh, kalau orang tu tak share, dia kedekut. Contoh, awak ada nota yang cantik kan, benda tu boleh menyampaikan positif dekat orang lain. Okay, cikgu bagitahu macam mana eh. Okay, hai. Okay, dengan cara macam mana, contoh awak imagine awak tengah buat nota yang cantik kan. Okay, awak rasa tak buat apa-apa, tapi kawan awak yang awak tak tahu ataupun anybody yang student lain, dia rasa macam time tu dia tengah demotivate. Macam malas ni nak study. Lepas tu disebabkan dia scroll IG, dia nampak nota awak yang cantik tu. So nampak tak sebenarnya awak dah buat sesi sharing tanpa awak realise. Yang mana awak dah mendatangkan motivasi sebenarnya kat dia. Cakap CA ni buat nota yang sangat cantik. So bila buat nota yang sangat cantik, aku pun nak buat lah macam tu. So nampak tak, indirectly kita sebenarnya dah share something dekat dia, input yang dia dapat. Kita tak tahu, kita tak realise. So cikgu dah cakap in term of student macam tu. Sebab kita jangan ada kedekut tau. Okay, maksud kedekut tu contoh kan, cakap saya dah buat nota cantik-cantik dah, dia sukati je nak ambil nota saya. Okay, jangan macam tu. Kita tune otak kita macam ni. Bila kita dah share dengan someone, I mean like kalau dia sendiri dah share, upload gambar nota yang cantik, of course lah dia sebenarnya willingly nak share. Okay, jangan rasa kedekut. Sebab kenapa? Benda tu lebih bawa positif yang banyak daripada yang negatif. Okay, first cikgu nak share. Okay, nombor satu, awak akan jadi orang yang famous. Dan of course lah, kita semua nak jadi famous, betul tak? Okay, apa maksud cikgu jadi famous adalah, okay, kita tak nak jadi artis, tak nak jadi artis yang famous macam tu, tak nak. Tapi awak akan jadi sangat famous dan diingati oleh orang yang mengambil cerita awak tu in a positive way. Contoh macam tadi cikgu cakap, okay, awak buat nota cantik kan, lepas tu ada kawan tu dia motivate, dia tengok awak. So sebenarnya awak dah famous dekat pandangan dia. Nampak tak? Faham tak apa cikgu cakap?
So kita tak payahlah kerjakan nak jadi famous macam artis ke apa ke, which is at least kita ada buat something yang pada pandangan kita kecil tapi sebenarnya dia adalah besar untuk orang lain. So nampak tak kebaikan sharing kat situ? Ha, sebagai student kita boleh buat nota yang cantik macam tu kan? Dapat tak? Dapat tak? Ha. Okay, so yang first cikgu nak cakap, dia jadi famous, which is dia boleh jadi inspirasi ikutnya kepada orang lain. So itulah bagus kebaikan sharing ni kan? Okay, yang kedua cikgu nak cakap, kita sangatlah tak rugi kalau kita share anything yang awak ada. Contoh macam cikgu sukalah nak cakap in term of student kan? Okay, awak share anything. Awak rasa awak ada ilmu baru, awak share dengan kawan-kawan. Nota yang cantik, awak share dengan orang lain. So awak sendiri tak rugi. Sebab kenapa? Once yang awak share, mungkin keberkatan ilmu yang awak share tu membantu orang lain dan sebenarnya membantu diri awak juga. Contoh yang cikgu bagi situasi, maybe awak tengah exam, awak blur tau, sebab macam awak dah buat nota yang cantik, lepas tu macam ada term-term yang dalam tu awak lupa. So sebenarnya maybe kita tak tahu tau, di sebalik keberkatan kita tolong orang tu disebabkan action sharing yang kita tak perasan, sebenarnya Tuhan dah tolong kita. Oh, disebabkan tindakan sharing tu kita ingat balik nota yang cantik tu. Ha, dapat tak macam cakap? Ha, so itu dah dapat dua eh. Dah dapat dua kebaikan sharing. Okay, so yang ketiga, kita sendiri boleh witness happiness. Ha, nes-nes lah. Kita boleh dan menjadi saksi happiness diri sendiri dan orang lain. Cikgu rasa macam tak adalah kat dunia ni dia bila dia share kan, dia tak happy. Ada tak? Cuba komen sekejap, siapa yang rasa macam bila dia share dia happy? Ha? Cuba komen happy. Siapa-siapalah yang tengah watching cikgu kan? Ha, personally, contoh macam cikgu kan? Cikgu share dan awak sendiri boleh, bila awak dah ada title share, awak sebenarnya dah mendapat title seorang guru sebenarnya. Sebab cikgu guru kan? Cikgu nak cakap sebab whenever anything yang awak share, awak sebenarnya dah jadi cikgu kepada orang tu. Ha, tak kisahlah. Bukan semata macam kena mengajar tu. Mengajar tu dia tak spesifik akademik tau. Macam cikgu cakap tadi, awak mengajar, contoh awak buat nota yang cantik kan, awak dah share dekat social media ke. So sebenarnya awak dah menjadi guru kepada orang tu. Dari segi motivasi, dari segi kerajinan, awak jadi guru dia lah sebenarnya. So awak dah jadi famous dekat mata dia. Ha, so kita dah witness happiness, betul tak? Ha, kita pun happy. Ah, ha, kan? Adila pun happy, cikgu pun happy. Okay? Alright, so dekat tiga cikgu dah cakap, tiga kebaikan sharing cikgu dah share kat situ. Alright, so yang seterusnya kita reach deep understanding. Okay, once yang kita share, cikgu bawa cerita satu isu yang awak buat nota yang cantik tu lah. Okay, awak akan reach deep understanding. Oh, cikgu bagi situasi lain lah. Okay, cikgu ada tengok video ni. Dia ni seorang yang biasa tapi dalam perjalanan dia nak pergi kerja kan, dia suka tolong orang. Siapa yang dia jumpa ke dia mesti tolong. Contoh nombor satu, dalam video tu dia Chinese tau. Okay, lepas tu dia jumpa anjing, doggy kan. Lepas tu dia bagi, dia tengah makan, so dia bagi ayam dekat doggy tu. So itu nombor satu dia share. Okay, so yang kedua dia jalan-jalan, dia nampak makcik ni dia dah macam dah penat. Dia kena tolak sorong kereta yang sangat berat tau. So at the moment dia pun tolong. Okay, lepas tu dia nampak situasi seorang budak yang dia kecil, and then dia minta sedekah tau. So apa cara dia buat? Dia pergi tolong budak tu dengan cara yang dia belikan set baju sekolah dengan beg tau. So bila dia buat tindakan, okay cikgu sampai situ je lah cikgu share. So cikgu nak cakap macam mana boleh tindakan dia tu boleh reach deep understanding. Sebab bila contoh dia buat, dia bagi makanan kat anjing tu kan, dia rasa macam, fahamnya macam manalah situasi kalau tak dapat makanan. So mesti dah dia happy. Dia buatkan anjing tu happy. See, kita kena buat sharing ni bukan setakat macam dengan orang. Kita student dengan student limit. Tak, kita dengan anjing, dengan sesiapa, dengan pokok, dengan everything. Sebab kita tak hidup seorang-seorang kan. So sharing tu semua buat kebaikan. Kita jadi memahami, okay, anjing ni susahnya kalau tak ada makanan. Alright, lepas tu, padahal kan dalam video tu that Chinese is orang biasa je, tapi betapa kenapa biasa dia tapi luar biasanya hati dia tu, disebabkan macam dia suka nak sharing.
benda tu yang akan get back untuk dia balik. Sebab tindakan baik dia sharing, orang pun jadi baik dengan dia. Macam tu. So yang first saya cerita anjing tu. So yang kedua, makcik tu kan, whenever dia tolak-tolak tu, last-last dia orang pun buat tindakan yang dia dah jadi habit dah. Whenever yang dia kan nak pergi kerja kan, so dia akan lalu satu road, dan makcik tu pun akan at the same time lalu juga road tu. Okay, hai Cikgu Nai. Okay, so dia orang pun dah jadi kawan dah. Dah jadi kawan lah dengan makcik tu. So dia pun tolak. So nak katanya sharing tu bagus lah, mendatangkan positif. Bila kata sharing ni, tak ada yang negatif tau. Tak ada yang negatif, semua positif. Dan cara kita memandang benda tu lah kan. Okay, lepas tu situasi yang mana yang last kali, of course ini adalah sangat terkesan lah. Sebab tu okay, dalam term yang ketiga ni pula, kalau sempat cikgu cakap, yang dia tolong student tu, dia tolong seorang budak yang minta sedekah tu, tapi dia bagi pakai baju sekolah, tolong duit tu. So of course lah, nanti bila dia dah besar, dia akan hargai sangat Chinese yang tolong dia tu, boleh masuk sekolah, macam tu. Okay, dia dah menjadi famous dekat mata student tu. Kan best? Right, hi, Waalaikumsalam, hi. Okay, join sikit ya. Okay, so cikgu nak repeat balik. So kita akan jadi famous dekat mata siapa yang kita share kebaikan, sharing. So kita akan tak sangat, tak rugi. Okay, lepas tu kita boleh witness happiness, which is witness kita dan orang lain. Kita boleh feel the love. Orang senyum dengan kita, kita pun feeling macam kita disayangi, kita menyayangi orang, macam tu, which is good vibes lah kan. Itu yang kita perlu. Dan kita receive apa benda yang penting. For the last video cikgu ni, cikgu nak cakap kita akan receive yang apa yang money can buy. Kita akan dapat something yang best, yang mana dengan duit kita tak boleh beli, iaitu dengan cara sharing. So cuba kita reflect balik, kita nak hidup kita yang happy dan beautiful. So dengan cara macam mana? Salah satunya adalah sharing is caring. Okay, alang-alang sharing ni, cikgu nak cakap, so weekend ni, alright, so dekat PTPI ada nak buat sharing. So sharing tu bagus kan, sharing. So nama program ni adalah Mega Ultra. So jangan lupa ajak siapa-siapa yang awak kenalan awak yang ada form 4, form 5. Okay, so tengok PTPI, tengok Mega Ultra tu macam mana program dia, which is it is totally free. Free sharing, so sangat rugi. Sangat rugilah siapa yang tak join. Alright, Hai Syakir. Okay, cikgu dah nak ni dah cakap bye dah ni. Alright, so thank you very much. Thank you, cikgu sangat hargai siapa yang join session ni walaupun sekejap. So hopefully dapat input untuk awak, cikgu share, dan harap awak pun happy, cikgu pun happy dapat share. Alright, so thank you very much. Sampai situ je, kita jumpa lain masa. Alright, bye-bye. Assalamualaikum.